Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Bukit Aman siasat timbalan Pesuruh Jaya Polis Sarawak. Berita sepenuhnya. Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS Bukit Aman melakukan siasatan berhubung aduan salah laku serta salah guna kuasa membabitkan timbalan Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Fisol Saleh. Pengarah JIPS Bukit Aman, Datuk Zamri Yahya berkata, siasatan itu dibuat selepas pihaknya menerima beberapa aduan berhubung perkara itu. JIPS sudah memulakan siasatan ke atas semua aduan yang diterima secara menyeluruh dan telus. Tindakan sewajarnya akan diambil sekiranya terdapat keterangan yang menjurus kepada wujudnya apa-apa salah laku dan salah guna kuasa mengenai pegawai kanan berkenan, katanya dalam satu kenyataan di sini hari ini. Menurutnya, polis Diraja Malaysia PDRM tidak akan melindungi mana-mana pegawai kanan dan pegawai rendah yang terbabit dalam sebarang penyelewengan, salah laku serta salah guna kuasa. Terdahulu, Harian Metro melaporkan pihak polis yakin dapat menjejaki individu yang menggunakan akaun Facebook palsu untuk memfitnah Fisol dengan mendakwa beliau melindungi sindiket kongsi gelap di negeri itu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Sarawak, Senior Assistant Commissioner Lukas Aket dipetik berkata, polis akan menjejak suspek dengan pelbagai kaedah termasuk menjalinkan kerjasama dengan pihak Suruhanjaya Multimedia dan Komunikasi Malaysia walaupun suspek menggunakan nama samaran serta akaun palsu. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.